Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara saudari sekalian Hari ini kita ada satu cerita yang Musa uh, kita kenal Terutama sekali bagi mereka yang dah lama uh, Tertanya-tanya uh, yang mana satu uh, produk uh, pelancingan Yang boleh saya pakai ataupun yang boleh saya gunakan uh, Tak kiralah brand apapun Anda ambil iktibar daripada pelajaran malam ini Iaitu ada 5 jenis uh, ubat yang uh, kalau you salah ambil ataupun dimasukkan di dalam konon yang dinamakan suplemen. Anda kena faham perkataan suplemen ialah melengkapi. Dia suplemen. Dia bukan menggantikan. Faham tak? Dia bukan uh, sampaikan apa tu boleh ganti sekali-sekali uh, tetapi tak boleh ganti all the time. Sebab all the time mesti bergantung kepada diet juga, bergantung kepada makanan. Okay, yang dinamakan real food Okey, So, siapa saja dengar ataupun anda yang dengar cerita saya pada malam ni, apa saja saya nak cerita sekejap lagi, mestilah berdasarkan pada pemakanan dahulu. Jadi, pola makan kita tu kena betul dahulu sebab tu D&D diet, kalau you ikut, insyaAllah. Cuma, kadang-kadang orang tak larat nak ikut, orang dah bosan, ataupun keadaan-keadaan yang tertentu, terutama sekali kalau anda pergi office, anda dalam perjalanan, ramai orang pergi kadang-kadang ambil holiday dan sebagainya, maklum saja tempat Tempat di luar daripada rumah kita tidak ada pilihan tu tak kan? Ha, jadi masa tu macam mana kita nak gantikan makanan? Ha, itu boleh. Ha, jadi lima yang saya janji pada anda pada malam ini nombor satu tidak lain tidak bukan adalah penekan nafsu makan. You understand uh, what call appetite suppressor kalau dia kata kat you, you makan pil ni ataupun you, dia makan suplemen ni, makan ni lah goncang-goncang, shake-shake ni lepas tu makan, you langsung tak ada nafsu makan, jangan tempuh. Okay? Sebab selalunya dalam dalam bahan ini, dia mesti masuk apa tu bahan-bahan seperti amfetamin. Pernah dengar tak amfetamin? Very popular. Uh, dari dulu, zaman-zaman dulu sampai sekarang amfetamin masih lagi orang pakai sebab dia tahu ada ada manusia yang akan ikut juga. Dia dia bubur je. Kalau tak lalu makan jadi kurus. Uh, jadi bila kurus orang happy. Padahal badan tu tak sehat langsung. Uh, kenapa tak sehat? Saya beritahu sekejap lagi. Okay? Uh, Nombor dua, dia ada dextroamphetamine. Semua yang tu ujung-ujung amphetamine dan dia tak akan tulis kat situ amphetamine. You kena tahu kalau you ambil je kapsul tu atau you ambil je uh, minuman tu ataupun dia punya shake-shake tu semua tu, kalau you tak lalu makan langsung berarti you dah kena masuk apa tu uh, bahan uh, chemical. Yang dinamakan amfetamin, dextroamfetamin, metamfetamin, uh, phenylprometamin. Uh, semuanya metamin metamin tu kalau boleh jangan langsung lah. Sebenarnya uh, di US dah kena ban lah semua ni. Tapi di Asia, uh, terutama di negara-negara berbangun uh, macam kita ni masih lagi terlepas lagi. Okay? So saya mengharapkan anda jangan uh, ter, uh, ter uh, apa, uh, nak cuba-cuba. Uh, kalau nak ter-ter pun jangan sebab apa nanti dia punya kesan sampingan tu teruk sangat. Walaupun you dah tak lalu makan, you boleh jadi kurus. Betullah kalau tak lalu makan, kalori you rendah. Uh, masuknya sikit. Uh, betul tak? Jadi uh, You tak risaulah sebab apa. You akan uh, reduce your weight. Tetapi you akan jadi gelisah. Nombor satu. Nombor dua, you akan jadi pemarah. Uh, orang akan heran. You ni pasal apa sensitif sangat sekarang ni? Betul tak? You, jaga, uh, you akan jadi emotional. Uh, Nombor dua. Nombor tiga, you akan dip, ada depresi. Ta, tak daripada tak pasal kena jumpa psychiatrist pula nanti. Uh, lepas tu insomnia, tak boleh tidur. Uh, heart rate you meningkat. Ah uh, berdebar gila-gila. Lepas tu you akan rasa uh, mulut you akan kering. Uh, lepas tu ada high blood pressure pula <tid> tak pasal-pasal baru umur 30 kan. Jadi uh, sampai boleh kena stroke pun. Jadi anda sekalian kena hati-hati uh, jangan sampai addictive sebab bahan-bahan yang saya cerita ni amphetamine ni terutama sekali dia very uh, orang panggil apa macam candu. Uh, dia boleh bergeda, apa, bergantungan dengannya Sehingga kan you tak boleh lepas dia Kalau tak kena dia macam tak, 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 tak Sempurna pula hidup you Jadi tolonglah uh, Itu belum cerita lagi Kalau you berhenti makan pula Dia ada perkataan yang namakan Withdrawal syndrome Withdrawal syndrome tu maksudnya You berhenti You withdraw Daripada nak makan dia uh, Dia pun kata Hang Pasal apa berhenti ni... Selalu duduk makan amfetamin uh, ni... Lelah ni... Hang berhenti tu weh... Aku nak bagi lagi macam-macam problem... So... Janganlah... Uh, ramai orang jadi... Macam nak gila pun... Kalau makan benda-benda yang... Menekan nafsu... Supaya tidak langsung ada selera makan... Tu nombor satu... So please eh... Kalau ada bahan yang bagi you sampai tak ada selera out kalau boleh you bukan ambil duit saja you pergi su dia orang okey faham tak okey sebab saya dah kata benda ni menjahannamkan badan you lebih baik gemuk tak apalah okey daripada you jadi tak betul nanti okey nombor dua iaitu you cepat rasa kenyang ada juga bahan-bahan yang selalu you nak rasa kenyang sekurang-kurangnya walaupun you diet you ikut D&D diet uh, bila pelit dua baru rasa kenyang kan sekarang ni tak perlu pelit dua lagi dah Rasa kenyang terus Memang betul lah Saya punya salad kan Sampai 300 gram tu tak ah, So dekat nak sepinggan juga Salad Dengan ni lah sayur dia dengan petai. <laughs> uh, so kalau kalaupun pun kalau you dah rasa kenyang tapi you selalunya boleh makan sekurang-kurangnya setengah pinggan nasi ataupun uh, satu mangkuk kecil nasi lagi ataupun uh, dua ketul apa tu ubi kan. You boleh masuk bijirin, boleh masuk lagi sup-sup sayur semua. InsyaAllah boleh. Apa uh, apa tu kacang dal lagi. You masih boleh lagi apa tu masak parpu semua kan semua boleh kan tapi kali ni you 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 rasa ambil dua sudu aje makan ataupun dua mulut je makan you dah tak mau dah you tolak ke tepi orang kata apa cepat kenyang ha hmm. cepat sangat kenyang yang luar biasa yang you tahu sendiri bukan perangai you macam tu dan a uh, habi you kata eh uh, yang pasal apa uh, ni tak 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 tempuh langsung lah. Kan orang kita kata kan, tak tempuh langsung nasi ni. Ha, uh, tak apa lah. Bang, saya rasa malam ni macam tak, tak lalu lah. Ataupun rasa kenyang lah. Bukan tak lalu. Dia rasa macam penuh dah perut ni. So, kalau you rasa kenyang terlalu cepat yang luar daripada normal you. Yang agak pelik sangat sampai orang tegur. Uh, berarti serotonin you dah meningkat. Berarti you dah happy sangat. Macam dah kenyang sangat. Tak pasal-pasal. Kan? Dalam tu ada yang dinamakan sibutramin. Sebutramin ni dia panggil sebutramin hidrokloride ni memang dia bagi rasa kenyang. Cepat sangat. Okay? Jadi bila dia rasa kenyang, dia tak makan lah. Bila tak makan memang kuruh lah kan. Tapi kuruh yang orang panggil kuruh yang sakit. Bukan kuruh yang Uh, sehat. Kita nak kurus tetapi sehat. Nampak masih lagi cun. Faham tak? Tak mau nampak melandok, mau nampak sakit, nampak macam. Sebab apa? You akan jadi sembelit. Uh, orang yang ambil sebutram ni dia senang sembelit. You bayangkan you sembelit. Seronok ke hidup you? Walaupun you kurus. Nombor dua, you senang pening kepala. Tak pasal-pasal kena migrain. Dulu tak pernah kena penadol lah ni sampai penadol extend pula tu. Okay. Lepas tu sakit perut. Uh, perut selalu uh, haru-biru lah. Uh, you jadi gelisah dan you lagi sekali emotional. Uh, cepat emos uh, beremosi dan pencernaan you selalu uh, terganggu. Kadang-kadang uh, jadi GERD, kadang-kadang jadi gastritis, you kadang-kadang know? ada reflux. Tak pasal-pasal lah terganggu. Okay. Ha, makan tak banyak pun. Pasal apa? You kenyang sangat? Okey. Nombor dua, sebutramin. Okey, be very careful lah. Ha. Ni real. Dah berlaku di pasaran. Ada kat sana. So, nombor nah, tiga pula, yang nombor tiga pula ialah, dia punya konsep ialah, dia tak mau bagi lemak you apa tu diabsorb. Ha, jadi dia macam apa ada satu enzim dalam badan kita nama lipase. Bila lemak kita makan, okey fat fatty food dan sebagainya lapis kita akan uh, naik lah maksudnya dia kena kerja tetapi bila bila enzim ni uh, kena dengan ubat ni ubat ni selalunya nama seperti Orlistat besok pagi kita buang air besar dia keluar minyak sekali apa tu najis kita tu macam belendiak berminyak alamak you, you tengok pun you tak bukan pasal tak lalu pasal pasal you tak pernah tengok apa tu najis you berminyak ala ni Hari-hari bila you nak ambil all, start ni berminyak aja you punya tu pasal apa you punya fat langsung tak di apa cerna dan tidak di absorb tidak di apa diproses. ha, jadi dia keluar dengan minyak-minyak sekali lah jadi kalau you makan sup tulang ke you makan benda-benda yang berdaging yang ada sate yang ada kot-kot lah ada lemak dia kan ha, so lemak-lemak tu nanti dia keluar sekali faham tak minyak-minyak semua tu santan-santan tu kalau dah dimasak kan dia jadi minyak kan. so berhati-hati. So buang air besar menjadi masalah disebabkan berminyak you akan rasa pelik dan you tak seronok. So all this start ni you you berhenti lah. tak payah lah. Okey. So sebenarnya fat ni bukan semuanya jahat. Ada fat yang bagus pun kan. Tapi dia kata sebabkan takut gemuk you pun block all the fat yang you makan. Habis kalau siapa yang block sampai macam tu berarti body you akan rosak nanti. Anda semua tahu kan? Kalau body kita langsung tak ada lemak, orang perempuan period dia berhenti. Uh, your menstrual will stop. And then you tak akan dapat baby untuk orang yang belum ada baby. Nombor dua, memang kesuburan kita terganggu. Uh, dan lelaki dan perempuan yang tidak cukup lemak yang, bagi, yang baik, ada good cholesterol ni semua ni, otak kita tak boleh fikir. Ha, lepas tu kita punya saraf-saraf semua balutannya, dia punya nerve tu, dia punya myelin sheath semua tu di cover dengan uh, lemak. Okay, so lemak is not bad after all. Okay, so jangan takut. Uh, kalau orang yang berumur sikit ni, kalau you tengok kolesterol tu atas pada 6 ke, kadang-kadang sampai 7.2, relax dia Jangan jangan panik sangat. So jangan nak block dia. So jangan nak ambil olistat, nak bagi kuih badan, kononnya nak buang lemak. Okay, right. Seterusnya, uh, penyerapan karbohidrat pula. Sistem uh, karbohidrat, orang duk kata banyak gula kan. Uh, lah ni ada kumpulan-kumpulan yang anti-karbohidrat. Dia suruh makan karbohidrat rendah sekali. Uh, sampaikan tak mahu langsung. Uh, kalau ada ubi-ubi ke, ada nasi-nasi semua ni tak boleh langsung. Uh, saya rasa tak payahlah ekstrim sangat. Tetapi ada ubat. Yang kalau you makan uh, karbohidrat pun berlebihan, dia boleh buang asalkan ada ubat je nama arkabos, akarbos, ar karbohidrat ni, karbo, akarbos ni, akarbos ni dia dia membuang karbohidrat. Maksudnya dia boleh buang sampai 3-40% karbohidrat yang kita makan. Jadi tak tak jadi tak jadilah tukar gula-gula jadi fat, fat jadi gemuk dan sebagainya kan. So kuno-kunonya kita boleh kuruilah tapi apa saja yang sintetik yang merosakkan perjalanan normal itu blok-blok kan. Eh? dia akan kacau. Bila dia kacau bukan takat dia kacau karbohidrat saja, dia akan kacau benda-benda lain juga termasuk protein, termasuk fat you. Lama-lama you jadi haru biru. So masalahnya you akan jadi lebih haus, you akan lebih jadi apa a apa tu kering mulut, balik lagi sekali, lagi sekali you akan berdebar dan selalunya orang yang bila buang karbohidrat banyak sangat dia akan jadi letih. So selalunya orang yang ambil ubat akrabos ni dia selalunya komplain tak ada tenaga. Ha, you bayangkan. Badan nampak kurih. Kunungnya nak nampak elok. Tapi tolak aja jatuh. Tak ceri lah macam tu kan. Ha, jadi. Um, yang nombor lima sekarang. Last kali ialah. Ada juga uh, sistem. Strategi yang diorang jual. Uh, apa tu. Bahan-bahan. Uh, yang kita sampai percaya ni. Tetapi yang ni. Jaga baik-baik. Pasal apa. Cukup cepat nampak. Uh, berat badan tu turun. Very impressive. Apa dia? mengeluarkan air ataupun menurunkan air, jumlah air dalam badan. Dia ni macam, you pernah tengok tak orang ambil diuretik, memang diuretik pun dia bagi kat you, cuma you tak tahu dalam tu. Rupanya dia masuk diuretik. Yang you tahu, you kena dekat dengan toilet. Kencing gila-gila, tak boleh tahan, dan badan rasa kering, lagi sekali you akan haus. Uh, uh, kan body kita diperbuat 70% daripada fluid Daripada cair-cair termasuk air pun Tapi kalau air ni kurang daripada katakan 3% Saya ulang Kalau badan kita kurang air 3% je Jangan kata sampai 10% tak cukup air Kalau 3% berat badan kita jatuh uh, Dan selalunya jatuh cepat tu bukan pasal muscle nak pecah cepat Takkan lemak nak pecah cepat dalam masa uh, sekali minum Ataupun uh, 1-2 jam nampak kurus dah tapi bila badan tu timbang-timbang uh, dia turun, timbang-timbang dia turun satu hari sampai dua kilo, selalunya air. So berhati-hati kalau air ni lebih daripada 3%, body you akan jadi jam. Dan bila jadi jadi jam, uh, yang paling penting nak jaga apa dia? Jantung dan otak. Ha, bila otak dan jantung tu dah jam, siap. Kadang-kadang uh, orang boleh dapat heart attack pun. Uh, itu yang sebab kalau ambil ubat-ubat diuretik macam LASIK semua ni kan, berhati-hati okey sebab kalau badan dah terlalu kering tak cukup sodium potasium pula pun berterabur ah uh, you punya pump kan dalam sel tu mesti ada sodium potasium dan kena dimandikan dengan air yang mencukupi sebab 70% daripada badan kita mestilah uh, apa tu di dimandikan dengan air maka you akan bermasalah in fact kalau yang ni uh, yang nombor 5 ni kalau you salah-salah ikut yang ni yang paling cepat mati <laughs> pasal pasal apa you dah dehydrated okay and very very dangerous lima-lima ni you uh, you perhatikan jangan tertipu dan jangan terbawa-bawa dengan kepercayaan uh, orang kata uh, apapun you kena always check you punya body weight jangan kurang daripada 3% uh, daripada pagi sampai petang kalau you intermittent fasting pun kan zaman la ni orang duk ikut 18 jam lah You relax je. Okay? Jangan terlalu nak taksub. Okay? You ikut je yang sunnah kita buat hari Senin dengan hari uh, Khamis. Uh, malam kita jangan makan lepas pukul 8. Cukup. No problem. Lepas tu sayur, uh, buah dulu sayur. Apa? Makan plate number 2 kan. Semua tu plate 1, plate 2. Anda dah belajar pada saya kan. Baik. Jadi Uh, yang penting sekali you kena tengok you punya weight jangan kurang daripada 3%. Boleh ingat eh Dari uh, pagi dengan sampai malam tu. Okey kalau pun nak turun uh, nak turun gila-gila lah. Uh, you jangan berbangga sangat kalau you boleh turun lebih daripada 3%. Uh, oh saya dah 3 kilo lah hari ni. Sorry. Kalau 3% you dah sampai 3 kilogram lebih you dah turun. Berarti you dah melebihi daripada yang dibenarkan. Saya cuma benarkan Paling tinggi 3% Itu pun dah Kalau dari segi sport medicine You dah mula nak cari pasal Okay Cari pasal tu boleh buat maut tau Okay jadi uh, Yang penting sekali Semua dah tahu nak ambil BMI masing-masing tak BMI Body Mass Index Tahu tak Body Mass Index tahu tak Okay kalau tak tahu Saya bagi formula sekarang You punya berat badan Berat badan Atas Katakan 60kg Bawah ni Ketinggian you Dalam ke meter straight away Katakan 1.60 Ataupun 1.62 Apa uh, tu meter uh, You kali dengan 1.62 juga Okay So katakan berat badan you sepatutnya 60 Tapi you berat over lah katakan sampai 80 kilo So 80 ke atas ni Bawah tu 1.62 Kali 1.62 Very important you check BMI setiap uh, 6 bulan sekali Okay tengok uh, Kalau BMI you berat badan dalam kilogram, bawahnya meter kali meter. Berapa tinggi you dalam meter kali meter? Tengok formula tu. Kalau atas pada 28, 29, ah you dah nak you dah nak kira obes lah. Kalau atas pada 30 memang obes. Kalau atas pada 40 cun. Memang you boleh masuk kelab member obesity. Okey, mungkin you, you tak perasan kot. Ramai dalam Malaysia ni atas pada 35 tu biasa. So, siapa yang 20, 22, 23, tinggi-tinggi pun 25, cun ha, lah. Okay, you maintain very well. Bawah pada 15 tu, kurus sangat. Okay, sampai yang bawah 15, kalau tak sakit apa, okay. Kalau tak kena TB, okay. Kalau adik-beradik semua kuih, okay. Tetapi kalau you seorang saja kuih, tak, dulu you badan sihat lah ni bawah pada 15. You tak jaga diet apa pun, bawah juga pada 15. You kena check. Takut-takut ada benda lain, tahu tak? Pernah dengar tak? Seperti kanser kan, autoimmune, eh? faham tak? Alright. Anda dah tahu saya baru keluarkan apa tu uh, ni minuman yang saya buat sendiri. Bawah tu anda nak nampak tak coklat dia hitam tu? Okey, ni dinamakan RX Light. Okey, saya buat ni adalah untuk kita bagi mereka yang yang tak mau buat-buat tadi. Okey dan yang ini sebenarnya bukan setakat untuk slim down saja tapi juga untuk awet muda sebab dalam tu memang kita masukkan uh, sekali untuk collagen dan sebagainya tapi kita fokus kepada nak slim down dahulu. bismillah kalau kita makan betul-betul alhamdulillah sedap uh, sebab dia rasanya koko uh, dark chocolate iaitu namanya RX Light Okey Light ni baru keluar. Dalam ni ada 25 gram Okey. So anda uh, dalam ni ada 20 Okey, kotak ni 20. So, you boleh try. Satu tengah hari, satu malam. Uh, you jangan risau. Tidak ada bahan-bahan lima-lima tadi yang saya masuk dalam ni. Saya sendiri yang makan ni. Sebab saya umur dah 66. Memang saya kena jaga supaya tak uh, BMI tak lebih pada 28. Uh, yang paling tinggi saya nak tahan pun 25-26. BMI. Eh? Uh, BMI. Jangan, jangan, jangan risau. Buat sampai boleh. Okey, Kalau naik 28-29 tu turun balik dengan syarat aa, macam mana nak gunakan ni okey nombor satu ialah dia adalah sebagai suplemen dan pengganti makanan waktu yang you dah tak larat nak makan apa tu plate nombor 2 bagi mereka yang tak faham plate nombor dua ni ialah maksudnya nasi lah ataupun aa, ubi ke karbohidrat ke ataupun you pergi office, you banyak kerja dan sebagainya You koyak je ni, koyak ni satu sachet ni dan masuk air penuh satu cawan ni ni saya dah minum sikit lebih kurang 250 gram Dia dia dark coklat, bukan takat dark saja, in fact dia black chocolate. Dark coklat masih lagi ada gula. Ah uh, like 15% dia masuk gula atau 20%. Kita punya langsung tak nak gula. Yang ada ialah cuma stevia. So saya nak bagi tahu pada anda apa content uh, RX Lite supaya you dapat faham dan bila you minum tu you rasa macam puas uh, satu tengah hari satu malam uh, salad you boleh sambung makan kalau kalau you tak mau pun tak apa tapi jangan bergantungan dengan uh, sesi ni sahaja faham tak you mesti makan makanan saya kata apa tadi makanan yang real yang betul dulu yang ni sebagai uh, contoh saya kata apa tadi, kalau sibuk, kalau pergi office, kalau banyak berjalan ataupun you dah bosan sangat, tak larat nak makan nasi dan sebagainya, nak bagi rasa sedap, memang manis stevia, ada santan dan sebagainya. Saya cerita apa kandungannya. Okey. Uh, nombor satu ialah yang penting sekali ialah koko hitam. Koko hitam kalau anda tahu kenapa saya gunakan koko satu ialah dia anti kanser. Uh, itu saya, saya mesti cari benda-benda yang kalau ada anti kanser saya nak masukkan dahulu. Nombor dua dia adalah uh, apa tu slimming produk yang sedap. Kalau nak bubur orange, nak bubur vanila dan sebagainya itu banyak tu perasa dan saya tak mau perasa, Kita tak boleh ada perasa Ah uh, sebab apa kita nak makan ni kalau boleh uh, kalau kita travel 2 minggu, 2 minggu kadang-kadang kita nak ganti dengan dengan uh, RX Lite. Nama pun RX Lite. Lite tu maksudnya ringan. Ah uh, koko hitam ni dia ada antioksida, anti kanser, anti kolesterol. Ah uh, coklat ni saja. Uh, dan dia menghilangkan masalah apa tu sakit jantung, sakit darah tinggi dan yang paling penting sekali dia meningkatkan nitric oxide. Nanti oksida diperlukan dalam badan kita untuk meningkatkan peredaran darah. Ha, jadi bagus. sambilan kita nak kuruskan badan, kita nak kena awet muda. Awet muda mesti darah tu mesti nampak berjalan selalu kan? Okay. Dan dia memang tinggi. Coklat ni saja ada iron, ada magnesium, ada copper, ada manganis. Macam-macam lah. Tapi anda sekalian, hari tu saya menekankan satu produk di dalam slide yang anda jangan lupa langsung dan anda jangan takut langsung. Nah, berarti confident tu kena keyakinan tu kena lebih sebab Moringa yang saya pilih ni adalah daripada kelang yang diiktiraf daripada Malaysia dan Japan. Ah teknologinya kalau nak ikut moringa, belakang rumah saya pun banyak. Saya boleh pergi ambil tumbuk-tumbuk je kan. tapi nak extract dia tu, lepas tu nak buat cold freeze. Lepas tu kita nak apa tu freeze dry dia. Kita tembak dia ke udara masa dia masa dia sejuk tu nanti uh, dia akan jadi habuk dia dia akan jadi powder that powder yang the best kalau anda belajar tentang moringa saya pun uh, rasa malu sikit nak cerita pasal moringa ni sebab dulu saya tak belajar kecil-kecil uh, tak mau belajar pasal daun kelor ni kan uh, daun merenggai orang baling-baling je dia punya batang-batang tu buat main-main je dulu kan tapi sebenarnya dia punya leaf tu is one of diiktiraf satu dunia ni diiktiraf dinobatkan sebagai the most nutritious leaf in the world. Ah you bayangkan. Daun yang paling banyak khasiat di dunia. anda, anda boleh bayangkan tak? Dia ada kalau bandingkan dengan bayam, sebab tu saya boleh ganti makanan dia kalau saya tak makan bayam hari tu sebab dia ada 25 kali ganda apa tu bayam punya content uh, termasuk iron lah, apa tu zat besi Nombor 2, kalau kita gaduh sangat tak makan susu semua kat mana nak cari kan? Uh, ni lah dia moringa ataupun zat dia, ekstrak dia ni ada lebih kurang 17 kali ganda kalsium daripada susu yang you ambil daripada botol ataupun daripada perah kat mana-mana tu pisang, you kata banyak potassium kan? lepas tu saya kata jambu Pisang ni saja kalau dibandingkan dengan moringa ni berapa kali? 15 kali ganda potasium dia. jadi bila kita makan ataupun kita minum ni, kita rasa macam macam mencukupi. Faham tak? Zat-zat seperti vitamin B1, B2, 7 kali ganda kalau banding dengan yeast. Okay? Dengan ragi. Kalau banding dengan orange, vitamin C dia 7 kali ganda. Ni, moringa ni saya cerita. Habis dia kata doktor kenapa tak bagi tahu awal? Saya pun baru tahu. Tahu dah dekat setahun lebih. Tapi nak cari zat yang terbaik dan kualiti yang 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 tak tipu, uh, bukan senang kan? Kalau dibandingkan orang kata nak kena ambil wine yang merah-merah baru rasa segar semua tak perlu. Dalam moringa enam kali ganda power polyphenol tu yang dibandingkan wine merah tu, red wine tu. Jadi kita tak payah ah uh, apa tu alkohol semua tu okey 4.5 kali ganda kalau digandingkan dengan beef punya liver kalau nak apa tu ambil folic acid dia uh, kalau dengan di uh, lawan dengan apa tu carrot pula lebih kurang 4 kali ganda so kalau kita tengok-tengok dia punya power ni Tuhan bagi pokok ni simple sangat. Senang hidup, cantas hidup. Cantas hidup. Dia tak mahu mati pun. Ini one of the best uh, pohon atau pokok. Uh, sebab tu di Afrika ditanam untuk menggantikan makanan. Dia orang boleh survive just on Moringa alone. Jadi dalam Eric's slide ada one of the best moringa. But moringa semua orang tahu is one of the best. Okey. Lepas tu gotu kola daun pegaga saya masukkan dalam ni, dia punya ekstrak sebab kola sebenarnya nampak aja macam tu, tapi daripada kecil ai dulu orang dok jual tepi jalan, Cina-Cina dok jual ayak yang hitam-hitam tu kan, ayak got daun pegaga tau tak? dia kadang-kadang dia kelat dia pahit kan, lepas tu dia suruh minum ayak yang manis kan. Ah dia jual tepi jalan tengah-tengah hari tu. Kita minum dulu-dulu. Rupanya -dulu, ayak pegagal tu awet muda. Dan juga dia melansingkan badan kita. Dalam dia memanglah ada banyak potasium, magnesium, semua tu vitamin, mineral semua banyak sangat. Okey. Okey. Kalau nak ada pun nak bagi rasa, bagi tak apa nak berapa makan sangat. Uh, tapi dia tak ada sampai yang menekan macam uh, amfetamin semua tu. Uh, sedikit uh, nak bagi supaya tak galak sangat nak makan. Namanya kat sini gambo dia. Orang Melayu panggil asam keping yang kita dah bawah laksa tu, jadi lain kali kita makan laksa, minta dia punya asam keping tu 2-3 keping. Maksudnya apa? Asam keping tu boleh menjadikan kita langsing. Ha, dia menyebabkan kita ha, boleh pecah lemak sikit. Ha, dia tak adalah macam ubat. Tetapi dia ada kuasa untuk membantu pecah lemak, mengurangkan rasa lapar ha, dan tidak, tidak apa tu, ha, orang kata apa, cepat cepat kenyang tapi tak ada macam standard ubat tadi lah kan. Ha okey. Jadi selera makan pun dia boleh kontrol tadi. Ah uh, cuma sebab kita bubuh tidak sampai dos yang menjadi masalah. Faham tak? Kalau dos masalah sampai boleh cikit cicit pula nanti. Alright, faham eh. Lepas tu kita ada santan. Dalam ni kalau nak bagi lemak dia kan kalau tidak nanti kalau koko dengan you no know, stevia saja tak sedap lah kita bubur santan. Ha, santan you tahu sangat-sangat kan saya ni favourite saya menggantikan susu santan. Sebab santan tu medium chain triglyceride MCT dia bagus untuk memberi tenaga. Kan eh, pernah dengar lorix kan ha, tapi kita tak masuk lorix ni sebab lorix tu lain untuk kanak-kanak yang ni kita masuk santan okey dalam tu uh, yang anda tengok dalam coklat tu ada turmeric ada curcumin kunyit uh, kunyit dan kita juga masuk halia saya tak lupalah turmeric halia cuma saya tak masuk uh, garlic aja sebab uh, takut berbau kan uh, tapi yang penting sekali ada 28 jenis uh, lagi makanan dan pilihan-pilihan yang tertentu yang berasaskan uh, warna pelangi tahu tak warna pelangi maksudnya warna rainbow kalau you tengok yang warna purple, contohnya blueberry, raspberry, black ni lah. All the berry-berry ni kan, kalau yang orange macam carrot semua tu. Semua ekstrak-ekstrak tu saya dah ambil uh, sampai apa tu 5, 6 uh, warna. Kalau boleh saya, saya uh, boleh senaraikan kepada anda yang nak apa ada dalam. 28 jenis ekstrak. Tahu ekstrak tak? Sebab dalam 25 gram ni, dia mesti ambil yang the best of the best. Sebab apa? untuk kita mendapat zat dia mestilah ekstrak dia okey dia punya apa tu the best of the best okey kita ambil dan last kali uh, pemanis stevia uh, dan yang untungnya kalau you rasa rx slide nanti stevianya yang dah modern dulu punya stevia kalau you makan dia ada after taste Tahu tak after taste Uh, maksudnya selepas you dah rasa manis okey tapi bila you nak tinggalkan uh, apa tu tempat makan you you rasa macam kelat macam tak sedap macam you tak mau minum lagi dah uh, yang tu dinamakan after taste ha, uh, ours yang baru ni kita ambil stevia yang tidak ada after taste ni teknologi lah so ada serat-serat jagung serat-serat soya ada guar gum you know dan anda sekalian uh, saya cadangkan anda gantikan uh, plate nombor dua untuk lunch ataupun plate nombor dua untuk dinner. Kalau betul-betul nak nak slim lagi lah. Kalau badan you lambat sangat ataupun you kat office you malas nak makan. Uh, you minta air panas satu gelas. Uh, lepas tu you tuang tu, you kacau sampai larut. Minum terus. Kalau you nak buat ice blended pun boleh. Masuk ice ketul, lepas tu you blend dia. Uh, you buat macam apa tu shake, make, macam milk shake. Memang sedap lah ni. Berapa banyak boleh turun berat badan saya tak galakkan lebih pada 2 ataupun 3 kilo seminggu. Ha, cukup. Ha, memang adalah orang dah dalam masa 2 bulan boleh turun sampai 10-15 kilo. Ha, yang tu yang betul-betul dia jaga betul-betul lah. Bagi saya kalau sebulan boleh dapat 5 kilo pun cukup. Okay. Ha, walaupun boleh. Ha, saya dah kata tadi kan ada ada dulu kita buat competition orang boleh sampai 20 kilo ha, uh, dalam masa uh, 2 bulan. Berarti sebulan 10 kilo. Uh, saya tak nak uh, buat Kompetisi uh, lagi sebab takut Kompetisi ni pasal you sampai jadi long life Pula, I tak nak I nak you sihat uh, dalam sebulan 5 uh, kilo uh, Cun, okay Jadi seminggu 1, satu, 1.5 satu kilo cukup Okay, walaupun boleh sampai 3 kilo seminggu So, serah pada you lah dari segi awet muda, jaga kulit semua, dia dah cukup. Okay, you tak perlu risau lagi dah. Sebab tu saya buat ni uh, menjadikan super food untuk saya pergi mana-mana pun saya akan bawa ni. So, I think this one I will stay forever dengan dia sebab saya dah buat ni 12 tahun. Uh, anda tahu kan RX Lab pernah famous dulu 12 tahun dahulu tapi bahannya tak, tak consistent. Uh, so, sekarang kita dah dapat balik bahan dan formula kita upgrade anda uh, saya galakkan cuba RX Lite. Alright, ambil daripada partner saya, admin saya. Kalau tak ada admin saya juga pergi kat Shopee pun ada. Kalau tak juga you telefon office saya. Okey, insyaAllah, So this is the best untuk tahun baru kita uh, dengan semangat untuk nak kuruskan badan. Uh, supaya you apa pun saya cerita jangan lupa kepada buah-buahan sebelah pagi itu dahulu dengan saya syarat okey sebelum you ambil benda-benda ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi bye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Dr. Nudin Darus Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Jabatan Sekretari di Universiti Hospital Dan lepas tu saya buat program corporate program Tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena cancer pada 2001 Bukanlah seronok tetapi pengalaman Kali kedua saya kena relapse pada 2012 Di pengalaman tu saya nak share dengan anda Kalau anda bermasalah berpenyakit Ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental tak jadi hal Asalkan you nak merubah hidup you Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan menghindar daripada kena sakit tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda mau tak? ok apa yang dia akan dapat dalam program tu nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami kita fokus kepada penyakit yang serius dulu cancer lah diabetes high blood pressure you know kolesterol jantung untuk autoimmune terima sekali arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya, yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu, yang penting sekali ialah teknik tu, kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you iaitu uh, teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sehat walafiat sepanjang hayat, kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai saya akan ajar juga, uh, macam mana nak cari halat tujuan hidup ramai orang stres sangat sekarang ni dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk sama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sehat walafiat merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyehatkan body secara mental dan fizikal ok